Salam sejahtera, sebelum kita mulakan sila tekan butang subscribe dan tekan butang notifikasi untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari daripada channel ini. Berita terkini dan semasa daripada seluruh pelosok Malaysia dan seluruh dunia daripada channel ini bermula sebentar lagi. Hai, hello, selamat pagi. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada BH Online. Bertajuk Semua Jawatan UMNO Dipertandingkan, kata Ahmad Zahid Hamidi. Semua jawatan dalam UMNO termasuklah presiden terbuka untuk ditandingi pada pilihan raya parti itu tahun ini. Presiden yang berkata, iaitu Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, telah berkata beliau mahu menterjemahkan bahawa beliau dan parti terus mengamalkan demokrasi dalam memilih barisan kepimpinan. Katanya, UMNO pernah menyaksikan dua jawatan tertinggi parti sebelum ini tidak ditandingi di bawah kepimpinan Datuk Seri Najib Razak. Katanya, ketika saya mengambil alih dengan menjalankan tugas presiden, perkara itu dibawa ke Majlis Tertinggi MT dan saya putuskan bahwa jawatan presiden, timbalan dan naib presiden serta semua jawatan terbuka untuk ditandingi. Saya mesti terus terjemahkan bahwa saya adalah seorang yang demokrasi dan disebabkan itu pada pemilihan 2018, jawatan presiden ditandingi 3 orang. Kali ini kalau 7 orang nak bertanding pun jawatan presiden lebih ramai lebih baik. Katanya dalam program Temu Bual Terus Terang yang disiarkan secara langsung melalui Facebook nrchannel.tv.net. Kita jumpa lagi. Bye-bye.